Okay, dalam modul kali ini, modul satu ini kita akan juga belajar mengetahui sebenarnya apa yang dimaksudkan dengan close sales. Okay, apa yang dimaksudkan dengan close sales? Yang mana prospek menunjukkan minat ataupun berminat dengan produk kita dan plus dan menghubungi kita. Selain juga mereka menghubungi kita, kita pun boleh menghubungi mereka. Sebagai contoh, mereka tinggalkan nombor phone, mereka komen. Dan dekat sinilah kita akan menghasilkan jualan yang mana mereka telah menunjukkan minat dengan produk ataupun servis kita. So mereka akan hubungi kita ataupun kita menghubungi mereka. Okay, dan proses ini, proses closing ini yang mana proses penukaran daripada prospek kepada pembeli. So daripada orang yang kita target ataupun prospek yang kita target, so mula berminat dengan produk kita dan servis kita. So mereka kita bantu mereka apa yang diperlukan sebagai contoh permasalahan mereka. So kita bantu dan dari proses itu cuba kita convertkan daripada mereka daripada prospek kepada pembeli. So ini yang dinamakan close sales. Okay. So dalam video ni saya rasa jelas saya terangkan betul dengan apa itu yang dimaksudkan dengan close sales. So kita jumpa dalam video seterusnya. Terima kasih.